Sebanyak 12,829 notis peringatan telah dikeluarkan kepada penghuni premis yang tidak mengasingkan sisa pepejal yang boleh dikitar semula setakat 30 September lepas. Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Dato' Abdul Rahman Dahlan berkata, langkah itu bertujuan mendidik masyarakat selain memupuk budaya kitar semula bagi merealisasikan hasrat kerajaan mencapai sasaran 22% kadar kitar semula negara menjelang 2020. Beliau berkata demikian semasa menjawab pertanyaan Insinyur Saharudin Ismail pada persidangan Dewan Rakyat yang meminta kerajaan menyatakan sambutan terhadap Undang-Undang Pengasingan Sisa Pepejal yang dijalankan sejak September lepas. Inisiatif pengasingan sisa buangan yang tertakluk di bawah Akta Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam 2007, Akta 672 dilaksanakan di Kuala Lumpur, Pahang, Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Perlis dan Kedah bermula 1 September lepas. Tambah Dato' Abdul Rahman, walaupun pelaksanaan pengasingan sisa pepejal hanya dilaksanakan secara mandatori di negeri-negeri terbabit, Kementerian menjalankan kempen di peringkat nasional untuk menggalakkan penduduk di negeri-negeri lain menjayakan inisiatif yang baik itu. Perlawanan akhir Piala AFC 2015 antara pasukan FC Istiqlal dan Johor Darul Ta'zim JDT akan berlangsung di Stadium Central Republican Dushanbe, Tajikistan pada 31 Oktober pada jam 5 petang waktu tempatan bersamaan pukul 8 malam waktu Malaysia. Memetik kenyataan dari laman rasmi Johor Southern Tigers, waktu perlawanan dianjakkan sejam dari waktu yang diumumkan sebelum ini.